Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada rakan-rakan dan Dr. Patricia. Pada hari ini saya akan membentangkan tajuk sumber rujukan saya iaitu Sejarah dan Perkembangan Pakaian Melayu. Sebelum saya meneruskan, nama saya Muhammad Ifan Zafri bin Ismadi. Tajuk sumber rujukan saya ialah Pakaian Melayu Sepanjang Zaman yang ditulis oleh Abbas Alias dan Nurwani Mat Nawawi pada tahun 2003. Okay, yang pertama ialah pengaruh daripada India. Penduduk Tanah Melayu dikunjungi kali pertama oleh orang luar iaitu pedagang dari India. Pedagang dari India ni datang daripada pantai Komorodet pada tahun permulaan era zaman Masihi. Tujuan mereka datang ni pada mulanya untuk berniaga, tapi apabila lama kelamaan mereka mula rapat dengan penduduk tempatan dan ada yang berkahwin dengan penduduk tempatan. Jadi pedagang India ni mula tinggal di kawasan-kawasan Tanah Melayu. Orang India ketika itu sudah bertamadun tinggi kerana sudah mahir menenun kain kapas. Orang berkedudukan tinggi akan berhias dengan barang-barang kemas seperti mahkota ataupun serban. Yang seterusnya ialah pengaruh daripada Islam. Pada abad ke-7, berlaku satu lagi arus kemasukan pengaruh dari luar, iaitu pengaruh dari Islam yang dibawa oleh pedagang Arab dan Parsi. Pedagang Arab yang terdiri daripada kaum lelaki memakai kaum lelaki berpakaian kemas, iaitu berkopiah dan berserban. Pada abad ke-6 sehingga abad ke-13, masa pengaruh Islam mula tersebar secara meluas, orang Tanah Melayu mula mengikut ajaran Islam, iaitu cara berpakaian mereka. Orang Melayu mula mengikut cara berpakaian Islam, iaitu daripada asal kepada yang lebih sopan. Rakyat di negeri Kelantan berpakaian tunik, iaitu berpakaian yang sangat simple dan mudah dipakai pada waktu itu. Manakala rakyat di negeri Terengganu pula berpakaian tunik, tapi di bahagian bawah mereka ditutup dengan kain sari. Yang terakhir sekali ialah pengaruh barat. Pengaruh barat di Asia Tenggara ini telah membawa kesan baik dan kesan buruk kepada masyarakat. Pada abad ke-20, pakaian cara barat iaitu berbaju, kemeja, berseluar panjang dan berkot menjadi pilihan masyarakat, tidak kira Melayu, Cina ataupun India. Pakaian wanita yang muncul pada abad ke-19 dan diminati sehingga kini ialah baju kurung Teluk Belanga. Baju kurung Teluk Belanga ini berasal daripada Johor dan asalnya baju kurung Teluk Belanga ini longgar. Namun apabila datangnya pengaruh barat, mereka mula mengetatkan pakaian itu mengikut bentuk badan dan citarasa masing-masing. Baju kurung Teluk Belanga ini dianggap versatile kerana sesuai dipakai di mana-mana sahaja. Itu sahaja daripada saya. Ada sebarang soalan? Saya ada soalan. Ada tak apa-apa kesan buruk daripada penjajahan barat tersebut kepada masyarakat? Okey, kesan buruknya sebagaimana yang semua orang tahu, sebelum pengaruh barat datang, tanah Melayu ini ada pengaruh Islam yang masuk dulu, terlebih dahulu. Jadi sewaktu pengaruh Islam masuk, semua rakyat tanah Melayu berpakaian kemas, sopan dan menutup aurat. Namun apabila pengaruh barat datang, mereka mula mengubah cara berpakaian, terutamanya pakaian kaum wanita, iaitu baju kurung Teluk Belanga. Baju kurung Teluk Belanga sebelum pengaruh barat ini menutup aurat, sopan, longgar. Namun apabila pengaruh barat datang, mereka mengubah cara berpakaian itu menjadi lebih tidak sopan dan tidak sesuai dengan pengaruh Islam yang diajar. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.